Pemberian subsidi untuk ayam dan telur akan dikaji semula. Menurut Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Ronald Kiandi, perbincangan berkaitan kenaikan kos dan subsidi akan dibincangkan dengan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna esok. Pasaran ayam melebihi daripada kos untuk mengeluarkan ayam lebih daripada harga shilling RM8.90 yang dikenakan oleh kerajaan. That is the reason why kita memberi subsidi kepada ayam dan telur 60 cents now. Tapi kita akui bahawa subsidi 60 sen itu baik pada satu bulan dua bulan yang lalu because the cost of pengimportan jagung tidak statik dan meningkat sejak satu bulan dua bulan setengah yang lalu. So kita akan bermesyuarat besok dengan KPDN dan beberapa agensi yang lain untuk melihat isu kenaikan kos pengeluaran ayam dan juga isu subsidi yang telah dilaksanakan oleh kerajaan. Sebelum ini, peniaga ayam dilaporkan menjual ayam melebihi harga siling kerana pembekal mengenakan charge sehingga RM8.70 sekilogram.